135,992 kes secara keseluruhannya. Apa puncanya? Benarkah orang ramai semakin alfa terhadap pematuhan SOP? Wartawan Fahmi Zaidi melaporkan. Menurut Pengurusi Pertubuhan Ikatan Komuniti Selamat, Tan Sri Li Lam Tai, ketiadaan disiplin dalam kalangan masyarakat antara punca utama kes harian COVID-19 meningkat. Faktor yang utama ialah mungkin ada segelintir masyarakat kita yang bersikap tidak ambil berat mengenai arahan yang dikeluarkan mengenai kepatuhan kepada SOP. Yang kedua, ada juga pihak tertentu yang rasa complacent ataupun rasa puas itu hati dan mereka tidak lakukan apa yang perlu untuk menjaga dan melindungi kesihatan itu mereka. Bagi Nur Huda Wahidah yang merupakan seorang ibu, pergerakan anak-anaknya kini lebih terbatas berbanding sebelum negara dilanda wabak penularan COVID-19. Macam anak-anak, saya prefer diorang keluar bila perlu. Kalau macam dulu, kita mungkin lebih biarkan diorang bermain. Macam sekarang dengan keadaan COVID yang tak menentu, dengan kita pun tak tahu bagaimana cara penyebarannya yang semakin mudah untuk kanak-kanak ni berjangkit. Macam saya sebagai seorang ibu, memang kita risaulah sebab bila diorang terdedah dengan kanak-kanak yang lain ataupun orang dewasa yang lain, keadaan tu memang sangat lagi terdedah. Walaupun vaksin akan dapat bulan depan, kita rakyat Malaysia patut SOP lah bagi mengurangkan wabak COVID-19 ni kan. Macam saya keluar, memang saya patut SOP, pakai penutup muka. Memang dalam beg sentiasa bawa sanitizer, pergi petrol pump yang tempat paling ramai orang pakai kan, memang kena standby lah sanitizer. Kalau saya kalau nak keluar rumah pun selalu pakai penutup muka, keluar pun bila penting lah nak jumpa orang ke apa kan, hal-hal penting je lah kalau keluar. Walaupun negara bakal menerima bekalan vaksin pada bulan hadapan, namun kita sebagai rakyat Malaysia harus tetap patuh kepada SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Tindakan kita pada hari ini merupakan penentu kepada masa hadapan negara. Ingat, kita masih belum menang. Keluar rumah bila perlu, jaga SOP seperti mana telah ditetapkan oleh kerajaan. Kita jaga kita jaga negara kita. Fahmi Zaidi, Berita RTM.